Jangan tak faham. Saya orang tak faham, saya lebih senang daripada orang salah faham. Kalau tak faham, selamat. Kalau salah faham, dia salah erti, takut syirik. InsyaAllah, kalau tak faham, angkat tangan. Ya. Di sini Imam Syafi'i mengatakan dia, yakni Allah, adalah sebagaimana yang disifatkan oleh dirinya sendiri. Yang disifatkan oleh dirinya sendiri. Di mana Allah mensifatkan dirinya? Di dalam Al-Quran dan hadis. Yang tak ada dalam Al-Quran, jangan cari-cari. Kalau tak ada, jangan masukkan dalam Al-Quran. Begitu juga hadis. Kalau yang tak ada dalam hadis, jangan dicari-cari. Kalau berjumpa di tempat lain, jangan masukkan dalam hadis. Kalau hadis seperti itu namanya hadis palsu. Kalau masukkan dalam Al-Quran, itu makna kita sudah mencabuli Al-Quran. Jadi yang tak ada, tak ada lah. Yang ada, jangan dibincang. Misalnya Allah cerita pasal muka. Ia ada muka, jangan dibincang. Kalau tanya macam mana, tak seperti muka makhluknya. Dalilnya hafal tak? Tenang, laisa kamitslihi, mudah saja dalilnya. Apa ayat ni? Laisa kamitslihi syai', boleh hafal? Iya. Paling mudah sekali, lam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengannya. Dua dalil itu cukuplah. Bagi orang yang berakal, satu dah cukup. Tapi kalau dua, kalau ditambah lagi satu tiga, wala tadribu lillahil amsal. Jangan kamu jadikan contoh-contoh untuk Allah. Jangan Allah contohkan begini, jangan. Jangan sama sekali. Ya? Jadi kalau ditanya bagaimana sifat Allah sebagaimana yang Allah sifatkan sendiri di dalam Al-Quran. Bagaimana sifat Allah sebagaimana yang Allah sifatkan sendiri di dalam hadis-hadis yang Allah ada cerita. Seterusnya, i'tiqad Imam Abu Hanifah rahimahullah yang berkaitan dengan tauhid asma wa sifat. Kita baca bahasa Melayu lah ya, supaya masa yang ada ni kita limatkan. Kata Imam Abu Hanifah, dikatakan mazhab Hanafi, tapi kita bukan lihat pada mazhabnya, kita lihat pada dalilnya. Bukan bila mazhab Hanafi kita tak boleh pakai dalilnya. Itu bukan punya Imam Hanafi, ini punya umat Islam keseluruhannya. Dalilnya kita punya. Imam Abu Hanifah, akidahnya ialah akidah salaf. Apa katanya? Maka apa yang disebut tentang sifatnya oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, daripada sebutan wajah. Tahu sekarang wajah? Muka, tangan, tahu ya tangan dia, dirinya ataupun nafas. Maka itu adalah sifat-sifat baginya tanpa mempersoalkan. Apa arti mempersoalkan? Tanpa ditanya macam mana tangannya, macam mana mukanya, jangan ditanya. Tanpa ditanya bagaimana bentuknya. Tidak dikatakan sesungguhnya tangannya adalah kuasanya. Kalau kita belajar sifat 20, dia mengatakan Allah punya tangan? Tak. Tangan Allah apa katanya? Kuasanya. Kata Imam Abu Hanifah ni syirik ni. Syirik apa namanya? Syirik takwil. Syirik apa namanya? Syirik tahrif, berubah. Syirik apa namanya? Syirik taktil. Apa tidak taktil? Membatalkan. Apa dibatalkan? Tangan Allah diubah kepada kuasa. Syirik. Bukan syirik kecil, syirik besar. Syirik besar pelakunya kalau tidak bertobat ke mana? Kekal buat selama-lamanya. Maka ini perlu dipahami. Itu sebab Nabi dan Rasul sejak diutus sampai dia wafat memperkatakan tentang akidah tanpa jemu. Orang yang jemu mendengarkannya orang yang bermasalah. Begitu juga tuan-tuan. Tidak dikatakan sesungguhnya tangannya adalah kuasanya atau nikmatnya, kerana padanya merupakan pembatalan sifat. Kalau dikatakan tangan Allah nikmatnya atau kuasanya, pahamnya insyaAllah bermakna dia sudah membatalkan sifat Allah, sifat tangan. Dan begitulah pendapat Qadariyah dan Mu'tazilah. Siapa Qadariyah? Siapa Mu'tazilah? Mu'tazilah, Qadariyah ni lebih kurang sama. Qadariyah dan Mu'tazilah lebih kurang sama pemikirannya sesat. Mu'tazilah menimbang Al-Quran dengan akalnya. Sesuai dengan akalnya diambil, tak sesuai tak diambil. Ataupun tak sesuai ditolak, habis ditolak. Misalnya dikatakan Allah kalau punya tangan sama seperti makhluk, maka tangan Allah dalam Al-Quran ditolak, ditakwili, dibincang, ditahrif, diubah, dibatalkan. Daripada tangan kepada nikmat. Ini perbuatan Mu'tazilah. Sebab kita katakan dalam akidah Asy'ariyah ada akidah Mu'tazilah, inilah di antara contohnya. Akan tetapi tangannya adalah sifatnya, tanpa dipersoalkan bentuk bagaimana. Marah serta redha. Allah ada sifat marah, Allah ada sifat redha. Marahnya dan redahnya adalah dua sifat daripada sifat-sifatnya tanpa dipersoalkan bentuk dan bagaimananya.
Tetapi kalau kita belajar sifat 20, dia mengatakan Allah tak marah. Sebab marah itu sifat manusia. Jadi kita tanya Syekh, apa maksud marah di dalam Al-Quran? Ghairil maghdubi alaihim. Oh, dia mengatakan marah bermakna neraka. Redha bermakna syurga. Jadi cari dalam Al-Quran, cari dalam hadis, tidak ada takwil seperti ini. Tidak ada tafsir seperti ini. Ini tafsir datangnya daripada Mu'tazilah. Ini tafsir datangnya daripada puak-puak yang menyeleweng. Jadi jangan pakai tafsir ni. Ya, Allah marah. Bagaimana marah Allah? Kita tidak tahu. Kata Nabi, amiruha kama ja'at. Terima sebagaimana datangkan. Ia marah. Apa cerita? Kenapa nak bincang? Kalau hantar marah pun tak tahu macam mana nak bincang, macam mana hantar marah. Kemudian beliau Imam Abu Hanifah rahimahullah berkata lagi, Allah Subhanahu wa taala tidak disifati dengan sifat-sifat makhluk. Faham tak ni? Apa sifat makhluk? Sifat kekurangan. Bukan bermakna kalau Allah punya tangan, makhluk punya tangan, kemudian menafikan tangan Allah. Ataupun kalau Allah punya kaki, dalam diceritakan pasal kaki Allah, oleh kerana makhluk punya kaki, Allah punya kaki, maka dinafikan kaki Allah. Misalan, ini juga tidak boleh. Jadi katakan, ya, apa yang diceritakan dalam Al-Quran, Allah punya kaki, ia punya kaki. Cuba dah dalam Al-Quran. Allah datang di hari kiamat. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Maka Allah datang bersama malaikat yang berbaris. Bila hari kiamat. Kita katakan Allah datang, tapi datangnya tidak sama seperti datangnya manusia. Manusia makhluk. Allah menyalahi sifat makhluknya. Dia datang, tapi bagaimana jangan dibincang. Kita katakan ia datang sahaja. Seterusnya, Allah Subhanahu wa taala tidak disifati dengan sifat makhluknya. Benci, redahnya adalah dua sifatnya. Tetapi orang yang berakidah Asy'ariyah mengatakan Allah tidak pernah benci, Allah tidak pernah marah. Marah Allah itu neraka. Tapi kata Imam kita ni, ia Allah punya sifat marah. Benar-benar dia marah. Tidak kita tanyakan bagaimana hakikatnya. Jadi tidak ditanyakan bagaimana hakikat marahnya. Halaman 4. Inilah i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Maka Allah membenci, yakni marah. Kita hari-hari baca ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, janganlah Engkau jadikan aku golongan orang yang dimarahi. Maka Allah membenci dan meredai. Namun tidak sewajarnya kita katakan kebenciannya adalah siksanya atau neraka, dan redahnya adalah pahalanya ataupun syurga. Kita menyifati Allah seperti mana ia menyifati dirinya sendiri. Allah menyifati dirinya sendiri, itulah sifat yang sebenarnya. Tapi yang manusia sifatkan itu yang tidak sempurna, tidak betul. Jadi pakai yang Allah sifatkan. Itu sebab kalau kita membaca di Al-Quran sifat Allah Subhanahu wa taala yang sudah dicemari, diubah oleh manusia di permukaan bumi ini, antaranya yang kedua kali Allah firman Ar-Rahmanu la asistaw. Jadi seterusnya tuan-tuan, nombor 3, i'tikad Imam Malik. Berkata Al-Walid bin Muslim, aku telah bertanya kepada Al-Auza'i, Malik, Sufyan Al-Thawri, Laith bin Sa'ad tentang hadis-hadis ini, yakni tentang hadis-hadis sifat-sifat, nama-nama dan zat Allah. Mereka berkata, terimalah ia sebagaimana ia didatangkan tanpa ditanya bagaimana. Yakni amiruha kama ja'at bila kaif. Apabila perkatakan sifat Allah, katakanlah sebagaimana yang diperkatakan Al-Quran atau hadis, jangan ditanya. Keempat, i'tikad Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Imam Ahmad bin Hanbal mengharamkan perbuatan takwil. Tahu sekarang takwil? Takwil menafsir.